bawah pegang, pegang kuat. Pegang, kita hanya perlu pusing. Tangkap, tolak. Tekan. Okey? Ha? Jat. Jat. Rekam. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bersama saya lagi Cikgu Alon Syah, Haikal. Okey, hari ni kita training outdoor sebab kita tak boleh start lagi untuk training silat. Jadi saya akan tunjukkan 3 teknik bagaimana caranya kita untuk menepis, menghadapi. Pandang. Okey, sekiranya pihak musuh memegang di bahagian belakang sini. Okey, boleh eh? Okey, jom tengok. Okey, pause. Okey, dah. Okey, untuk teknik yang pertama, sekiranya kita dipegang daripada belakang. Okey, ialah kita pusingkan badan kita dan tangkap. Okey, one more lagi sekali. Tengok eh. Sini awak jalan. Pegang. Pusing. Teknik yang kedua. Kini awak pegang, pegang kuat. Pegang, kita hanya perlu pusing. Tangkap, tolak. Tekan. Okey. Ha? Jat. Jat. Okey, one more. Okey, lagi sekali. Tenang eh. Tangkap. Okey. Okey, bawa dia turun. Tekan di bahagian sini. Sini tunjuk eh. Sini. Ah. Eh. Tangan ni jangan macam ni. Pusing ah. Bagi yang ni ke bawah, tekan. Wah, aduh. Okey. Okey. Untuk teknik yang terakhir. Pegang. Okey, jadi awak pukul di sini. Satu. Dua. Tekan. Tiga. Keluar. Okey, one more. Satu. Dua. Tiga. Okey. Okey. Okey, apa je 3 teknik untuk kita counter sekiranya orang dipegang dari belakang. Okey, semoga. Semoga ia dapat bermanfaat kepada anda. Okey, assalamualaikum. Bye. Bye. Yang pertama tadi kita ulang balik. Sekiranya pihak musuh memegang daripada belakang. Okey, teknik yang pertama, pusing. Ha. Dan rapat, tarik. Ha, dan pukul. Okey, good. Okey. Teknik yang kedua. Slow eh. Okey, go. Dua. Pusing. Terlipat. Ah. Tekan, tekan. Oh. Salah. Sini pegang. Go. Kejap. Alright. Okay, teknik yang ketiga, pukul badan dia. Satu. Tu. Dua. Tiga. Tolak. Oh, okay, good. Okay, boleh? Okay, 3 teknik. Okay, Isham? Okay? Okay. Isham, Isham pula buat kali ni. Buat ke Haikal. Cuba buat. Satu. Pusing. Apa? Oh, tu teknik nombor 2. Ah, tak apa, boleh, boleh. Nombor 2. Cukup leher, leher, leher tangan dia. Eh, terbalik, terbalik. Pusing. Kenapa Isyak kan kau kuat gini? Ah, masuk, masuk. Isyak dah lupa. Lupa Isyak. Oh, okey.